الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد على آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل لنا ويسر علينا افتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين رحمة منك يا أرحم الراحمين صلى اللهم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل وبعد أيها المؤمنون اتقوا الله وأصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون Hadirin hadirat muslimin muslimat mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tabahnya marilah sama-sama kita memanjakan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi memanjangkan usia umur kita diberikan kesihatan yang baik dapat sama-sama kita berada di dalam majlis ilmu pada pagi ini yang mudah-mudahan kita mohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala moga-moga dengan berterusan usaha kita di dalam menghadirkan diri dalam majlis ilmu ini termasuk di kalangan hamba-hambanya yang bersegera di dalam melakukan amal kebaikan dan tidak menangguh-nangguhkan kebaikan tersebut. Jadi tuan-tuan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kehidupan kita ini dia berkait dengan masa ataupun waktu umur kita makin bertambah setiap hari setiap saat dan setiap detik kadalah al-Quran Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan bersumpah dengan masa dan sebahagian besar usia umur yang kita telah lalui pun telah pergi dan meninggalkan kita 40 tahun hidup 30 tahun hidup 50 tahun hidup 60 tahun 70 tahun kalau Allah Subhanahu Wa Taala masih memanjangkan usia umur kita maknanya kita dah hidup 60 tahun bila muhasabah balik adakah usia umur itu makin bertambah seiring dengan amalan kita yang sedikit ataupun amalan kita juga bertambah seiring dengan usia umur. itu kita dah membahas apa? bertambah umur dalam sisi sama bertambah amal ibadat kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila Ditanya kepada Nabi SAW siapakah manusia yang terbaik? Manusia yang terbaik ialah Man tada umruhu wa hasuna amaluh Manusia yang terbaik ialah manusia yang panjang usia umurnya ha? Dan elok bagus amalannya Ini manusia yang baik Hidup tak lama tapi amalan banyak Banyak melakukan amal ibadah kepada Allah SWT Ha, itu yang saya sebut dulu pesanan yang disebut oleh almarhum Datuk Ismail Kamus. Ha, dia sebut apa kita ni hidup usia umur tak panjang tak apa tapi biar amalan bagi banyak. Ha, kalau hidup lama amalan banyak itu lagi bagus. Ha, tapi ada orang yang usia bagi meningkat tapi masih lagi tak datang kum Allah. Ha, masih lagi tak tutup aurat. Masih lagi tak melaksanakan perintah Allah Azza wa Jalla. Ha? Usia kita makin bertambah Bertambah, bertambah ha? Kita tangguh Amalan kita, kita tangguh Taubat kita Nak tunggu sampai satu masa Satu usia umur Yang waktu itu kita akan Bertaubat, kita akan berubah Dia kata ustaz tunggulah 60 tahun Tunggulah lepas pincin, nanti baru saya nak datang masjid Baru saya nak bertaubat Baru saya nak baca Quran Baru-baru semua nak tunggu usia 60 tahun Tak sampai 60 tahun meninggal Haa dalam keadaan tak sempat bertaubat Dalam keadaan tak sempat nak beramal Jadi orang yang macam ni maka akan menyesal Tentu sekalian Hidup ini ada matlamat Ada tujuan Dan hala tuju Dan ada wawasan Wawasan kita semua adalah wawasan akhirat saya dan tuan-tuan Bila kita tanya Apakah wawasan kita Wawasan kita akhirat Bukan dunia Kerana dunia ni tak kekal Ah, ha? Matlamat kita Tujuan kita Kita kena tahu Kenapa kita diciptakan Kena tahu Tujuan dan matlamat Kenapa kita diciptakan Kenapa kita berada atas dunia ha? Tak duduk di planet Mari ke mana Tapi duduk atas dunia Allah Ta'ala pilih kita Duduk atas dunia Dah duduk atas dunia nak kena buat apa Dan selepas ini nak pergi mana ha, Ini persoalan Bila satu orang yang tahu hala -hal tuju dan matlamat Dia tidak akan sia-siakan kehidupan dia di atas muka bumi ini Karena berlaku penyesalan Terhadap orang-orang yang beriman Orang beriman pun menyesal Kata Nabi Dan orang yang tak beriman lagi menyesal itu Ustaz, orang yang beriman kenapa menyesal? Menyesal kerana tidak memperbanyakkan amal soleh. Eh kalau atas dunia dulu aku banyak sedekah. Eh kalau atas dunia dulu banyak baca Quran, banyak solat. Dia akan menyesal kerana dia tak memperbanyakkan amal ibadat dia. Itu tadi kita baca dalam surah Yasin. Bila orang yang berada di dalam kubur. Haa? Qalu ya wailana man mim marqadina Maka kata celakalah siapa yang membangkitkan mengejutkan kami daripada tempat tidur kami dah duduk lama dalam kubur ingat dah selesai lena tiba-tiba bangkit hidup pula Waktu tu paling bimbang dan takut paling bimbang paling takut paling menyesal orang yang tak percaya kepada adanya kehidupan selepas daripada mati Tengok-tengok hidup balik bila ditiupkan sangka kala yang kedua Dihidupkan manusia Bangkit daripada kubur Sangka kala pertama tiup Kiamat Habis hancur alam ni Habis Semua mati Yang tinggal hanyalah Allah Azza wa Jal Termasuklah Malaikat yang meniupkan sangka kala itu Malaikat Israfil Mati Malaikat yang cabut nyawa makhluk Israel mati semua mati kullu 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram yang tinggal hanyalah Allah yang ada atas dunia ni semua musnah dan itulah sifat dunia tentu bila manusia bangkit daripada kubur nabi sebut dalam keadaan tidak berpakaian dalam keadaan telanjang dan dalam keadaan berdebu lamanya duduk dalam kubur dalam satu tempoh masa yang tidak diketahui oleh sesiapa pun melainkan Allah Azza wa Jal. Yang dah mati, yang akan mati, semua akan pergi ke satu tempat sebelum nak sampai ke negeri akhirat. Kita akan pergi ke satu alam yang bernama alam barzakh. Alam kubur. Kita bahas sabah balik, sahabat-sahabat. Mungkin... Ha? kawan-kawan kita, sahabat kita yang seusia umur dengan kita Allah Taala dah ambil nyawa mereka. Tapi kita ni Allah Taala masih beri kehidupan. Sahabat kita mungkin dah duduk di alam kubur, ha, duduk di alam barzakh. Dia pun duduk tengok kita ni si fulan ni, haji ni usia umur panjang tapi tak beramal lagi, kan? Dia hak duduk dalam kubur tu dah menyesah kalau Allah boleh hidup balik bangkit semula nak beramal banyak-banyak. Ha, nak beramal banyak-banyak jadi bila bangkit daripada kubur Kehidupan selepas daripada mati ini adalah satu kepastian Bukan benda yang kita rasa-rasa agak-agak mungkin Kita orang yang beriman Bila pengkhabaran itu datang daripada Allah Datang daripada Nabi SAW Kita percaya dengan yakin At-tasdiq kita membenarkan Bangkit daripada kubur Kata para ulama' tempat pertama yang akan dituju oleh manusia ialah telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa pergi ke situ? Dahaga. Duduk dalam kubur lama dah. Dahaga bangkit pergi ke telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam nak minum tentang Nabi Nabi kenal lah siapa yang umat dia ni. Kan? Manusia akan pergi ke situ. Jadi bila kita tahu bahawa Hidup ni ada tujuan dan matlamat dan tempat ke mana kita akan pergi? Ke akhirat. Itulah tempat kita Dan Quran sebut banyak kali kita dok baca wal akhiratu khairu wa abqa dan negeri akhirat itu lebih baik dan lebih lebih kekal kalau nak dibandingkan dengan kehidupan dunia. Saya sebut tadi sifat dunia ni dia tak kekal. Kalau satu orang tu ha, muda kalau usia umur panjang dia akan pergi ke usia tua. Ha, satu orang yang cantik pada pandangan manusia dia ni dapat gelaran ratu cantik dunia sebagai contoh tapi bila dah tua tak cantik dah ha, kita tengok dia pun dah tak cantik dah umur dah 60 70 tak cantik dah kalau kata ratu dunia pun sebab apa sebab kecantikan itu akan akan hilang ha, akan hilang apa sahaja sifat atas kita beli kenderaan lama-lama nanti dia akan rosak rumah kita lama-lama tadi dia jadi dah nampak Ketak, nampak macam dah tak cantik dah nak kena cat baru itu memang sifat dunia tentu sekian tapi akhirat ni cerita akhirat cerita tentang syurga cerita di akhirat ni adanya mahsyar adanya hisab adanya mizan adanya titi yang sirat dan semuanya itu kita akan lalui kalau tak ada persiapan, tentu sekian macam mana kita nak menghadapi hari akhirat satu orang yang atas dunia kalau hidup dia baik, Kehidupan dia baik atas dunia mudah-mudahan Baiklah kehidupan dia di akhirat ha, Tapi kalau atas dunia kerja dia buat zalim dekat orang Fitnah orang ha, Dia akan jadi susah di akhirat Bahkan dia akan cari orang yang dia pernah buat zalim dulu Dia nak minta maaf Akan dituntut segala-galanya tuan-tuan Sebab itu Tuhan ni maha adil Ada orang yang kena zalim atas dunia Mungkin dia tak mampu nak buat apa-apa Hari ni orang dibicarakan dituduh salah Walaupun dia tak salah Boleh jadi salah hari ni Kerana Sogokkan duit dan sebagainya Orang hak bersalah Boleh jadi tak bersalah ha? Dan orang hak tak bersalah Boleh jadi salah Macam-macam Terbalik tu tu Dia rasa dia selamat atas dunia ha? Selewing duit berjuta-juta itu Dia selamat Dia tak kenal apa dia Atas dunia Dia mungkin bebas ada seronok Tapi di akhirat tu tu Setiap amalan baik dan buruk yang kita buat akan dihitung dan akan dihisap oleh Allah taala. Bila timbang-timbang di mizan, ha, timbangan amalan kita tu, ha, yang ni yang manusia takut, paling takut waktu timbang ni. Bila timbang nak tengok amalan mana yang paling banyak, yang baikkah yang buruk? Karena itulah yang akan menentukan perjalanan kita untuk ke syurga. Kalau jahat banyak, dosa banyak, amalan baik sikit. Ha ini kita tegur waktu tu pula kita sibuk nak cari nabi, nak minta syafaat. Ha waktu tu manusia akan nak minta pertolongan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi satu-satunya pemilik syafaatul uzma. Syafaat yang paling besar yang dimiliki oleh siapa? Yang dimiliki oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manusia pergi jumpa nabi-nabi yang lain Wahai Adam, berilah syafaat kepada kami. Tidakkah engkau lihat apa yang telah berlaku kepada kami? Nabi Adam kata dia pun tak mampu untuk memberi syafaat pertolongan. Kerana masing-masing sebut kesalahan masing-masing dosa -masing. yang mereka buat. Nabi Adam AS sebut kesalahan dia waktu dalam syurga. Makan buah khuldi akhirnya di, diusir daripada syurga. Masing-masing sebut kelemahan masing-masing. Ada dosa. Bagi Jumpa Nabi Nuh pergi jumpa Nabi Nabi Musa semua akhirnya semua suruh pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. pergi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan hebat. Hebat Nabi ni subhanallah. Semalam ha? saya kuliah saya cerita tentang sebut tentang mukjizat Nabi ni sallallahu alaihi wasallam satu mukjizat yang sangat hebat mukjizat nabi ni banyak tuan-tuan mukjizat yang terbesar adalah ada al-Quran nabi boleh faham bahasa makhluk bahasa makhluk yang selain daripada manusia tu kita pernah baca sebelum nabi dilantik menjadi nabi dan rasul pada usia 40 tahun nabi cerita ada satu batu batu ni dia sering memberi salam kepada Rasulullah ha, tapi nabi nabi mendengar dan nabi faham ha, batu yang keras itu nabi cerita ada satu batu yang berada di Mekah batu ni selalu memberi salam kepada nabi nabi salam Nabi jawab salam dan nabi tahu ha, waktu nabi sebut hadis tu sehingga hari ini aku mengetahui batu tersebut ha, dia beri salam Nabi dengar. Ha, ini mukjizat Nabi lah. Sebenarnya makhluk-makhluk yang lain selain daripada manusia kita ni maka boleh berkomunikasi dengan bahasa dan kefahaman mereka masing-masing Kita tak faham bahasa makhluk. Semua yang berada di langit dan di bumi Quran sebut turut bertasbih kepada Allah, memuji Allah. Dengan bahasa yang Bahasa mereka masuk, kita tak faham Kita tengok burung duduk berkicau Burung duduk, uh, bunyi burung uh, Burung tu bertasbih kepada Allah uh, Kita tengok burung Kita masuk hutan, kita dengar bunyi air terjun Rasa tenang, bunyi burung Bunyi tu kita rasa tenang Bunyi uh, serangga, bunyi macam macamlah binatang ni Kita tengok kita pergi dekat laut punya air laut ha, Disiran ombak Kita rasa tenang Tenang tu sebab apa? Sebab makhluk itu berzikir pada Allah Makhluk itu buat apa? Bertasbih pada Allah Kita pun balik dekat maghrib senja Tengok burung tu Kata bising burung ni ha, Bising burung lah Kita tak faham bahasa dia Rupanya Dia duduk bertasbih pada Allah Dengan bahasa bahasa yang tertentu Sehingga Pokok Tumbuh-tumbuhan Ikan yang berada di laut Tuan-tuan sekalian ha, Saintis buat kajian Makhluk-makhluk ha, ini Ada kedegaran bunyinya ha, Bila dikaji di makmal dan sebagainya Cuma kita tak dengar lah Kita tak faham bahasa makhluk ha, Kalau kita faham bahasa makhluk Kita pun terkejut Tengok lembu bagi salam dekat kita oh, Kelang kabut ha, kan? Kita tak faham bahasa makhluk Tapi Allah ta'ala Yang menciptakan makhluk makhluk ini subhanallah nak ceritanya mukjizat nabi ni sangat hebat satu yang kedua saya teringat bila kita mengenangkan peristiwa peristiwa Isra wal Miraj yang uh, kita sambut bulan Rejab saya ada dengar satu kuliah saya lupa dah ustaz pernah cerita ini pun satu yang menarik uh, waktu nabi tentang waktu peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi bertemu Tuhan ambil kefarduan solat solat ni tu besarnya solat ni hebat Nabi naik sendiri jumpa Allah Azza wa Jal sampai satu tahap yang bila Nabi naik ke langit diiringi dengan Malaikat Jibril tapi bila sampai ke satu tahap lagi ke atas ke Isratul Muntaha nak jumpa Tuhan sampai satu tempat ni Malaikat Jibril tak boleh masuk dah kalau gagah pergi juga Habis dia akan musnah ha, Tapi Nabi boleh masuk ha, tu nak cerita Hebat Nabi ni Dan saya dengar kuliah tu Allah Ta'ala Alam Dia kata waktu Nabi bertemu dengan Allah Nabi duduk dan bertemu dengan Allah Depan dengan jarak Sejengkal Saya ingat Ini ha, satu benda yang Menarik Saya pun baru dengar Maksudkan Nabi bertemu Allah waktu dalam peristiwa itu sebut jarak yang begitu dekat kan tapi tak boleh nak cerita macam mana kan Allah tak sama dengan makhluk laisa kamislihi syai'un Nabi Musa minta munajat nak bertemu Allah Taala pun tak boleh ha pengisan apa cahaya ha? hebat tapi Nabi SAW sebab itu bila kita sebut dua kalimah syahadah itu bila kita sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yang diletakkan dalam satu ayat nak ceritanya besarnya kedudukan nabi ni nabi bukan manusia biasa habibullah kekasih Allah jadi pastinya ada kehebatan dan keistimewaan yang sendiri nabi sayyidul anbiya wal mursalin penghulu bagi sekalian nabi dan juga dan juga rasul baik dan Allah Masulullah Rasul Hormat Nabi ni banyak lah tuan-tuan Nabi ni banyak kita sebut bilangan Nabi ni ada 124 ribu banyak Tetapi tuan balik Yang hak kita tahu yang sebut dalam Al-Quran Yang wajib kita tahu 25 rah Rasul Itu yang disebut nama mereka dalam Al-Quran Dalam tempoh Nabi Adam alaihi salam Manusia yang pertama sehinggalah Nabi akhir zaman ni Dalam fatrah tu Berapa banyak Nabi tu Yang kita bilangan Nabi ada berapa? 124 ribu ha? 124 ribu Rasul tak ramai Rasul ada 313 313 Rasul Nabi ramai Sebab tu ada Nabi-Nabi yang mungkin kita tak pernah dengar Ada yang tidak disebut kisah mereka di dalam di dalam Al-Quran ha, tapi disebut di dalam ha? hadis Nabi sallallahu sallallahu alaihi wasallam dan setiap nabi ni semua membawa satu tugasan matlamat hala tuju yang sama semuanya nak mengajak manusia untuk kembali pada Allah Allah tidak akan mengazab sesuatu umat kaum Melainkan Allah Ta'ala memberikan peringatan dahulu melalui lisan para Nabi dan Rasulnya. Beri peringatan Nabi Nuh alaihi salam berdakwah kepada kaumnya. Ha, bila berlakunya kesesatan dan kesyirikan manusia mula menyembah selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala pada zaman Nabi Nuh alaihi ha. salam sehingga bila Nabi Nuh berdoa ini da'autu qaumi lailan wa nahara kata Nabi Nuh aku berdoa berdakwah kepada kau siang dan malam ha, siang dan malam Nabi Nuh berdakwah dalam tempoh dakwah yang begitu lama 950 tahun tuan, tuan bukan 9 hari bukan 9 tahun 950 tahun hampir 1000 tahun Nabi Nuh berdakwah. Kalau nak kira cabaran Tepuh dakwah paling lama Nabi Nuh kita kena baru dakwah buat kerja agama sikit Allah Taala uji tu besarlah sikit. Nabi Nuh dengan ujian begitu dah berhadapan dengan kaumnya. Tapi yang beriman dengan Nabi Nuh hanya beberapa orang, tak ramai. Nabi Nuh, ha, kita tengok setiap nabi ni ada umat, ada kaum. Kaum Mu'ad, kaum Thamud kaum Iram qaum ha? nabi Shuaib, kaum nabi nabi-nabi nabi yunus ha? nabi ishaq nabi musa semua ada umat dan kaum dan mereka yang tidak beriman tidak menerima suruan nabi nabi mereka Allah taala akan turunkan azab nabi beri peringatan dulu kembali pada Allah tinggalkan maksiat tonton kita baca kaum nabi nabi lut yang terkenal dengan perbuatan liwat ha panggil Nabi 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 Lut suruh dakwah ajak umat dia kembali ke pangkal jalan jangan duk suka sama-sama jantan. Ha? Kaum Nabi Lut ni suka sama lelaki. Ha yang kita baca. Bila Nabi Nuh beri peringatan macam ni tak boleh macam ni tak elok semua mereka tidak pedulikan suruan ataupun nasihat daripada Nabi Nabi Lut akhirnya Allah Taala turunkan azab. Ha? Nabi Nuh Nabi Hud, Nabi Lut dan banyak kisah-kisah yang kita lihat sejarah menunjukkan maka yang menolak suruhan Nabi dan Rasul maka yang menentang Allah dan Rasulnya pasti akan dibinasakan tak ada satu yang menang. Fir'aun pun walau kita kata dia ni hebat dia ni raja dia ni raja dan juga dia pemain yang zalim mengaku sebagai Tuhan. Tapi akhirnya kalah Tenggelam di dalam Laut merah Mati dalam laut Walaupun dia ni dia ni hebat ada kuasa Siapa yang menentang Allah Pasti akan binasa Korun Yang sombongnya Yang rasa dirinya hebat Ada harta yang banyak Tentu sekalian Kunci Harta benda korun dibawa oleh Segolongan Laki-laki yang sasa kita bahasa kita ini yang sado bawa kunci saja tuan-tuan nak cerita kunci saja pun dibawa oleh lelaki-lelaki yang hebat dan kuat. Tu tak cerita harta dia banyak mana. Akhirnya apa? Kesudahan bila dah sombong, bila dia rasa dia pandai harta-harta kekayaan yang dimiliki dia kita hasil daripada ah ha? hasil daripada kecerdikan dia, hasil daripada keturunan dia apa? Dia lupa nak sandarkan kalau dia sandarkan semua itu pada Allah, selamat. Tapi dia lupa. Sebab tu ujian kaya ni lebih berat. Manusia cepat lupa diri berbanding dengan dengan ujian susah, miskin. Tetap dalam syurga ramai ahli syurga ni nabi kita di kalangan fuqara, miskin dan orang-orang yang lemah. Sebab apa? Orang yang fakir miskin tak ada harta dia nak fikir apa tuan-tuan? Ada masa banyak nak buat ibadat. Boleh solat jemaah, boleh baca Quran, boleh sedekah itu ini sebagainya. Sebab apa? Dia tidak disibukkan dengan harta benda dunia. Orang hak kaya ni sibuklah, sibuk dengan harta benda dia, sibuk dengan bisnes dia, kan? Kadang solat pun tak sempat. Jangan nak cerita solat di masjid surau. Ni eh, tengah ada mesyuarat. Tengah duk mesyuarat tu waktu solat Nabi lah kita ni jenis tak boleh Kalau semayang lewat kita jadi tak tenang Duk kalut tengok jam Tengok waktu solat nak habis ni Yang bos duk mesyuarat meeting tak habis lagi Kita duk tengok jam dua tiga kali Dia pun tengok kita Dia kata hai hey, dia perli aku ke apa ke Bukan perli Memang kita nak solat Kalau jenis tinggalkan mesyuarat tu pergi solat Takkan kita nak solat waktu yang lima minit lagi, empat minit lagi nak habis waktu solat baru kita nak habiskan mesyuarat kita. Ha, sibuk dengan urusan kerja harta benda kita sampai nak solat pun kita lewat-lewatkan sampai kena tak sempat ni tak puas tak sempat solat nanti qada boleh jawab macam tu pula dia kata tak sempat qada tentu sekalian maknanya tang bab agama berkait dengan agama berkait dengan hukum hakam bab solat ni tak apa belakang-belakang sikit tak apa lewat-lewat tak apa tapi bab dunia dia dahulukan Sehingga dia melupakan urusan akhirat, urusan agama itu yang penting. Dan sebab itu kita sebut dulu bila Nabi Nabi, Nabi bila sebut sahabat tanya apakah amalan yang paling afdal? Banyaklah amalan yang paling afdal, paling utama. Antara Nabi sebut solat di awal waktu. Orang yang solat di awal waktu dia akan dapat ketenangan. Dia akan rasa luas, lapangnya kehidupan. Sebab apa dia dah solat yang wajib dia dah buat ha, Lepas tu masa je yang banyak dia boleh buat kerja sambung Boleh buat kerja itu ini dan sebagainya Masuk waktu solat pula dia solat di Di awal waktu tentu sekalian Jadi dia akan mendapat ketenangan dalam hidup Jadi hidup kita ni satu tempoh yang sangat singkat Dengan tempoh yang singkat ini pula Allah Ta'ala beri ujian Bagaimana kita nak mengharungi, nak menjalani kehidupan ini Tentang kita, dunia ni Siapakah manusia yang paling dahsyat ujian dia dalam hidup? Siapa? Golongan Nabi dan Rasul lah. Golongan Nabi dan juga Rasul. Mereka yang Allah Ta'ala berikan ujian yang sangat hebat. Nabi-Nabi itu Rasul Ulul Azmi sebagai contoh. Mereka ini sangat hebat. Lagi hebat keimanan seseorang itu lagi hebatlah ujian yang datang dalam diri dia. Ha? Cuba orang mukmin bila dapat ujian, sabar. Ha, dia tak cakap banyak, dia tak mengeluh. Ya Allah, kenapalah aku yang kena. Eh, awak lah hari itu dah kena, dah sakit, mai lagi sakit. Hari itu dah kena uji macam ni, Allah tak uji lagi. Allah Ta'ala uji kita sehingga, Nabi sebut, ujian itu yang akhirnya akan menjadi kafarah, akan menghapuskan dosa-dosa kita yang banyak. Dengan ujian itu, Allah Ta'ala sayang kita. Ha, kalau tak datang ujian, kita pun jauh dengan Allah, jauh dengan masjid, jauh dengan rumah Allah. Allah Ta'ala uji kita dengan sakit tu kita fikir muhasabah balik Allah banyak dosa. Ha, dia pun ha, kembali pada Allah datang ke masjid banyak beramal ingat balik usia umur dah 60 tahun tapi amalan masih sedikit maka cepat-cepat untuk kita nak nak beramal. Orang yang cerdik ialah orang yang mengumpulkan amalan bekalan untuk masa depannya. Yang ini kehidupan selepas daripada mati kerana kita semua percaya bahawa hidup ini Allahumma salli ala si rahmat Benda yang boleh kita Agak boleh jadi dia boleh hidup Sampai berapa puluh tahun Yang pasti dia akan mati Tapi mati itu kepastian Mati itu adalah kepastian ha? Hang lari macam mana kah? Pergilah mana pun Malaikat akan datang Akan menjemput kita Ah ha? Orang yang nak lari daripada kematian Dia larilah Pergilah ke tempat yang jauh. Sampai masa waktu malaikat akan ambil nyawanya. Tentu sekalian. Jadi kita nak manfaatkan masa waktu usia umur yang Allah Ta'ala beri. Kita nak usia umur panjangkah? Ataupun nak usia umur panjang dalam keadaan Allah Ta'ala rahmati, Allah Ta'ala redha kita? Ha? Mesti kita nak Allah Ta'ala redha kita. Panjang umur dalam ketaatan. Ha? Bukan panjang umur dalam kemaksiatan kita nak habiskan usia umur kita dalam perkara-perkara yang bermanfaat. Kita tengok ulama-ulama dulu ada yang hidup ni tak lama. Imam Nawawi sebagai contoh. Ha? Meninggal pada usia yang muda, 40-an dan tak sempat kahwin tapi maka meninggalkan khazanah ilmu yang sangat hebat kitab-kitab mereka dibaca ha, saya ingat pesan guru saya dulu atau ha, di Syria antara Allah Taala tunjuk keberkatan kepada para ulama Imam Nawawi sebagai contoh nak cerita berkatnya Allah Taala beri kepada Imam Nawawi kata guru saya setiap rumah ni paling kurang ada kita Imam An-Nawawi ha tu tanda berkat tu paling kurang kita hadis 40 macam rumah kita tu segala paling kurang ada kita hadis Takkan rumah kita tak ada kita hadis langsung tu Paling kurang ada kita iman awin nah, Hadis 40 Itu paling basic lah Hadis 40 Satu lagi apa kita Riyadus Salihin tu ada tu Setiap rumah ni kita tu Ada kita kita iman Dan kita kita yang lain Maknanya Allah Ta'ala memberikan keberkatan kepada Imam Nawawi melalui kitab pedulisannya. Kitab-kitabnya dibaca di di sekolah, di ma'ahat, di universiti-universiti dan sebagainya. Dibaca seluruh dunia. Tentu sekalian. Kitab-kitab imam-imam yang hebat. Ini. Ha, kitab. Itu ha, tak cerita kitab, kitab sahih Bukhari, sahih Muslim. Kitab hadis yang besar. Ini imam An-Nawawi. Walaupun hidup pada usia yang singkat. Tapi bagaimana mereka memanfaatkan masa waktu tersebut. Boleh mengarang kitab, mengajar itu ini dan sebagainya. Ha, kita kata imam An-Nawawi baik. Sebok Mengarang kita ha, Mengajak ada sebagian sampai tak sempat Kahwin, kita tak sempat kahwin Sebab benda lain, itu segalanya Sebab dengan benda lain, Imam nawawi Sebab dengan Perkara tersebut, sehingga tak sempat berkahwin tapi Allah Ta'ala memberikan Keberkatan ha, kepada hidup ha, Dalam hidup mereka, masa, waktu Yang sama, sehari 24 jam, macam kita Tapi kenapa ulama' dulu Boleh manfaatkan macam-macam boleh mengarang kitab, tulis kitab, boleh mengajak, bekerja itu ini dan sebagainya. Pergi berperang, pergi berjihad. Banyak masa kerja yang boleh mereka buat dalam sehari 24 jam itu. Kita 24 jam kita tak, Ish. tak sempat nak buat tengok-tengok tak sempat. Habis dah masa cepatlah masa berlalu. Ha, takut masa yang berlalu begitu pantas yang kita lalui tanpa kita tak sempat nak buat baik takut kita ni Allah Taala tak beri berkat tu ya kan pesan Syekh Zainul Asri kita kita ni kalau orang ajak suruh buat baik buat itu ini dan sebagainya kita kita tak sempat ajak datang masjid ajak datang majlis ilmu tak sempat tak dan semua alasan saja ni kalau kebaikan yang Orang ajak kita, orang suruh kita buat baik itu ini dan sebagainya, kita beri alasan macam tak sempat, tak dan sedia tu tu makna kehidupan kita tidak ada berkat. Habis tentu bila hidup ni tak berkat ni apa guna? Kita kaya macam mana pun ada harta banyak tapi Allah Taala tak beri keberkatan dalam hidup, kita tidak dapat ketenangan, kita tidak dapat kebahagiaan dalam dalam kehidupan. Jadi manfaatkan masa waktu usia umur kita di dalam kita melakukan amal kebaikan pada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa merahmati kita mengampuni dosa-dosa kita semua dan memasukkan kita ke dalam syurganya nanti insya-Allah taala wallahu taala alam yang baik daripada Allah taala mohon maaf salah silap kasar bahasa segala kelemahan dan kekurangan daripada diri saya sendiri aku qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين وبه نستعين الله وفقنا في الدين وعلمنا تأويل وهدنا إلى صراطك المستقيم اللهم علمنا ما ينفعنا وفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أكرم الأكرمين وأرنا الحق حقا ورزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابه واجعلنا بمن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وألقنا برحمتك في عبادك الصالحين Rabbana fi dunia hasanahu fil akhirati hasanata waqina azab النار. nar ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam alhamdulillahi alamin kita tangguh dengan kafaratul majlis dan surah al-asr